Jadi kalau kita di bulan Muharram maknanya kita berada di bulan di tahun baru. Apa yang baru pada kita? Maka bila kita sebut pula perkataannya ma'al hijrah bermakna berubah. Kita tak boleh berubah kampung, berubah bandar lagi dah, berubah kawasan. Tak boleh, kita hanya boleh berubah dari segi, bukan lagi dari segi tempat dan kawasan. Okay? Tapi kita berubah dari segi minda, keyakinan, keimanan, amalan ha ini kekuatan yang nak diangkat yang nak berubah adalah mindanya bukan kepalanya mindanya berubah daripada negatif pergi positif mindanya tidak memikirkan terlalu banyak urusan dunia tapi juga memikirkan terbanyak juga urusan akhirat kerana tidak mampu dunia menampung kamu untuk hidup di akhirat nanti sebab itu kita kata duduk di dunia hanya dari pagi sampai duha Ataupun dari pukul 8 pagi sampai pukul 12 4 jam sahaja Artinya nak memasukkan Itu adalah ibarat nak memasukkan dalam kepala kita bahawa Hidup di dunia ini tidak lama Tapi sempat nak buat apa saja kebaikan Maka tolong buka mata saja Tolong fikirkan Aku hari ini nak buat baik pasal apa Jangan ada satu hari yang terlepas dalam hidup kita yang kita tak buat apa-apa yang baik untuk Allah, yang baik untuk agama, yang baik untuk diri, yang baik untuk selamatkan kita dari api neraka dan untuk membuat kita dekat semakin dekat, semakin dekat. Sebab itu sahabat yang paling mahal harganya, sahabat yang paling berharga, sahabat yang paling baik, sahabat yang paling bermakna adalah sahabat yang setiap hari bercerita, bercakap, tegur kita, bimbing kita untuk dekat kepada Allah. Kalau kita bersembah dengan dia cerita baju dah lah tu. Kita ni dah banyak baju dah. Yang lama-lama tu sedekahkan je lah. Ha, ini sebahagian daripada sahabat-sahabat yang jangan kita tinggalkan. Okay, kalau ada ruang buat baik, jom, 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 jom. Kita sedekah, jom, jom, jom. Kita derma, jom kita pergi taskirah, jom kita pergi majlis ilmu, jom kita buat kebaikan. Jom kita hidupkan agama di rumah kita, jom kita hidupkan agama dalam kawasan perumahan kita. Jom kita hidupkan surau-surau yang ada dalam kawasan rumah kita. Ha, ni kawan-kawan yang kita katakan Kawan-kawan yang setiap kali berjumpa Dia mendekatkan kita kepada amalan-amalan Kebajikan-kebajikan Amal-amal soleh Yang membuat kita dekat dengan Allah Kalau kita bercakap salah je ya, ya, Tak baik cakap macam tu no? Dia cepat-cepat betulkan kita Dia bukan laser. Dia bukan nak marah Tapi dia nak selamatkan kita ini ha, ni kekuatan kalau nak berubah tu pertama diri kita, kedua orang keliling kita, ketiga suasananya, keempat barulah masyarakat. Mesti kita dulu memeter diri kita. Aku ni nak ubah ke mana? Ramai orang akan bercakap pergi kuliah pagi petang, pagi petang, pagi petang. Tapi ingat kita belajar dulu nak dapat ijazah pertama sahaja. Kita harus belajar 6 tahun sekolah rendah, 5 tahun sekolah menengah, 2 tahun di tingkatan 6 ataupun asasi bermakna sudah berapa tahun tu? 11, 13, 4 tahun di universiti bermakna 17, 16. Ataupun kita terus masuk kampus dah 11 tahun campur 5 tahun bermakna dah 15 tahun. Hanya nak dapat sekeping kertas belum dekatkan lagi kita kepada Allah. Belum lagi buat kita berkenan untuk buat ibadah untuk agama. Jadi kita yang dah umur-umur ni lah yang katanya saya baru pergi masjid masa pencin. Saya baru nampak Quran setelah pencin. Ini cerita bukan tuduh siapa-siapa. Kerana kemarin kita sibuk dengan homework kita, kita sibuk dengan mesyuarat kita, kita sibuk dengan laporan prestasi kita, ada empat lori yang membuat kita sibuk. Okay, sebab itu Umi kata kalau dah tahu seberat itu PhD tu tak kuasa nak buat lebih baik kaji Al-Quran dari ayat ke ayat. Itu membuat kita rasa lagi dekat, lagi dekat, lagi dekat dengan Allah. Ada dapat, bukan bukan menyesal, tapi nak bagi tahu. sebab ada kawan-kawan yang datang bertanya, Doktor, saya ni dah bersara awal tapi saya tak ada nak buat PhD. Mana lebih baik? Umi terupa angkah. Tak payah mimpi nak buat PhD. Nak pergi mana, nak tampal ke mana sijilnya. Tak pernah bawa pun, dan file je. Lebih baik pergi kaji masuk kelah agama, kelah kuliah, kelah Quran, kelah tajwid. Masuk kelah-kelah yang ada kaitan dengan tasawuf dan PKPK dan sebagainya. Kerana itu yang pastinya paling berguna untuk kita dunia akhirat. Yang lain-lain ni sijil untuk tayang-tayang buat apa. Sebab itu belajarlah kerana Allah. Kalau belajar kerana Allah, sijil kita tu berpedah. Okay, ijazah kita tu ada nilai. Tapi kalau nak belajar kan bangga-bangga, panggil saya doktor, Paham tak payah. Okay, kamu esok dipanggil Allah Yarhamah. Itu pun kalau baik. Kalau tidak, namanya apa je? Allah, Robiah, Kulu, Amzah je. Tak ada apa-apa pun. Raja je tak sebut tuanku, tak tuanku je. Teruih nama je. Maka sekali lagi mari kita sama-sama angkat diri berubah berubah berubah. Okey. Maknanya kita harus berazam sungguh-sungguh entah-entah. Okey. Maka kekuatan yang kita nak bangun hari ini pada siapa kita bersandar. Okey. Kalau kita baca ayat Hasbunallah wa ni'mal wakil Ya Allah Tak ada siapa-siapa lagi tempat aku berserah Tempat aku memohon Tempat aku mengharap Selain kepada mu Ya Allah Ini kekuatan Sebab itu kalau kita melihat Pengalaman-pengalaman Orang-orang yang tenggelam di laut Kalau naik kapal katanya Naik feri katanya Kalau kapal tu dalam keadaan tenteram aja, Orang akan cakap apa gagak? Cerita makan, cerita minum, cerita sembang-sembang Cerita apa lagi Dia akan cerita macam-macam yang menarik Tapi tidak menyebut nama-nama Allah ha, Ini kekuatan yang kita nak bangun Minat tengok satu kisah yang kita kata Bila kita menyebut nama Allah Okay Bila kita berlayar naik feri, naik apa Wah bahagianya kita makan-makan duduk-duduk Santai-santai Okay, pengalaman Umi naik feri ke, lang, ke mana, ke ke Langkawi tu tidur je. Tak ada takut apa pun. Katanya sekejap je kau pun tertidur juga. Kedua pengalaman Umi naik feri ke ke, mana, ke Pulau Tioman. Okay. Pada masa belum ada ombak yang besar yang menghempas kapal itu kita rasa senang hati. Betul? Tak ada cerita pasal Allah. Tapi bila hmm. lak ombak mula besar menghempuk kapal sampai kita rasa terhayun-hayun, apa yang kita sebut? Okay, Agak-agak apa yang kita sebut? Tidak lain dan tidak bukan. Pasti kita akan menyebut, Ya Allah. Ha, ni kekuatan yang nak dibangun. Kalau boleh, itu kalau cerita orang di laut. Kita kalau kita umi pengalaman naik kapal terbang bila ketika di diumumkan cuaca ribut. Okey, cerita uh, pengalaman ini cerita bukan nak bangga-bangga, tak ada apa benda besarnya pun. Okey, macam mana rasa takut yang sangat-sangatnya. Okey, sebab itu kata masa nak pergi bahagia je sebab tenteram. Dari Kuala Lumpur terus ke Hong Kong selama 4 jam. Kemudian transit 2 jam. Kemudian terus ke ke Fiji. Fiji 11 jam. Nak pergi dikatakan cuaca sangat baik. Okey, pegang tasbih tapi terlelap juga. Okey, tapi bila nak balik daripada PG sudah dimaklumkan penerbangan delay karena reboot. kerana ribut. Kerana ribut tapi sebab sudah lama delay sampai 3 jam makanya mereka terus juga menggagah-gagahkan perjalanan untuk berangkat juga ke Hong Kong. Apa perasaan masa itu? Tak ada cerita nak ambil gambar, tak ada cerita nak bergambar. Walaupun di airport itu, kita tahulah kita tak akan datang lagi dah ke airport ni. Okay, kita tidak akan lagi ke lautan Pasifik yang jauh yang dalam yang, yang sangat sangat terpencil di pulau Fiji kan. Kerana sudah dimaklumkan sekarang cuacanya ribut. Okay, daripada relax, bergambar setengah mati, makan, makan tidak, minum tidak. Punya susah hati sebab kita nak lalu ke laut lepas yang sangat dalam. Okey. Lautan Atlantik yang sangat lebar itu. Kalau jatuh memang tak jumpa dah. Okey. Selama sebelas jam. Ketika itu dari daripada duduk tunggu habis semua ya Allah Andai aku dipilih mati syahid ya Allah Mati kalau aku dipilih untuk mati hari ini Matikan aku mati syahid ya Allah Masa itu Allah tak putus tu so. Tasbih boleh jadi tegang Tak sempat tidur walaupun 11 jam Bayangkan kerana bila kita dihempit oleh penderitaan-penderitaan, kesulitan-kesulitan, apa yang kita sebut? Tidak lain dan tidak bukan, Ya Allah. Kita tanya nelayan. Nelayan boleh pergi, kalau kita tengok filem-filem Melayu, nelayan itu kalau perginya menyanyi. Baliknya pun menyanyi, Ya Allah. Kenapa mereka tak sebut zikir dulu? Tetapi bila dia lambung gelombang, bila keadaan kapal sangat-sangat takut kita kata baru mereka akan menyebut apa ya Allah ah ha, ni kekuatan kita kalau boleh ataupun kita kata kalau kita ambil contoh kalau kita tengah tersesat sama ada tersesat di gunung pasir di padang pasir itu kita tak pernah lalu sebab kita tak ada padang pasir lebar yang menyebabkan sesat tapi sesat dalam hutan Ya Allah, pengalaman sesat dalam hutan juga sangat mengerikan kerana kita dah rasa jalan tu macam sama je. Kut sana ada lorong, kat sini ada lorong. Ya Rabbi. Umi pernah sesat dalam hutan daripada pertak kat bawah buat kubu sampai nak naik ke Prezes Hill. Okay. Sesat patutnya keluar dalam masa satu jam setengah. Umi akhirnya keluar tiga jam. Udah nak pensan juga. Maka ketika sesat itulah bila bila ketua rombongan kata rasa-rasa kita tersesat sebab kita tak jumpa jalan balik mengikut waktu yang dijualkan dijadualkan padahal ada keduanya ada pelannya ada semua petunjuk segala petunjuk tapi sebabkan ramai agaknya okay, memang yang ada Islam dia bukan Islam yang jambuk yang, yang Islam pun tak sebut nama Allah ketika nak memulakan perjalanan Akhirnya perjalanan itu disesatkan Allah ya Allah. Ketika itu baru nangis sebut nama Allah ya Allah, aku minta ampun ya Allah. Kau sesatkan kami kerana kami tak ingat perjalanan ini adalah perjalanan di bumi-Mu ya Allah. Yang menentukan kami keluar balik dari hutan ini ialah engkau ya Allah. Selamatkan kami dari binatang-binatang ganas ya Allah. Baru sebut Allah nama Allah tak berhenti-berhenti. Ini sebagai contoh kehidupan, okey. Bila kita itu sebab Allah akan uji kita. Sebab Allah nak test kita. Kamu sebut siapa? Kalau masa kamu senang kamu sebut macam-macam, macam-macam orang, kamu makan macam-macam, kamu cerita macam-macam tapi bila kamu diuji Allah, tidak ada perkara lain, tidak ada perkataan lain yang kita sebut selain ya ya Allah. Ini kekuatan, ini contoh-contoh yang ada.